جميع الأرواح المسلمين والمسلمات وإلى صحبتنا وأمنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صلِّ صلاة كاملة وسلم سلما تما على سيدنا. محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس ونفس بعدده كل ما علوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بخير يا كريم Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim innaka antas samiul al alim innaka antat tawwabur rahim amma ba'du fa ya ibadallah alhamdulillah alhamdulillah sahabat ukhuwah yang dirahmati Allah Berbanyak-banyak kita rafakkan, kita tinggikan, kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Keizinannya, limpah kurnianya kepada kita. Kita mulakan dengan hari baru, minggu baru. Dengan penuh rahmat yang telah Allah ta'ala tebarkan pada kita. Tak terhingga besarnya. Kita tak minta kita dapat. Haa. Eh? Uh, semalam kita tak minta pun agar Allah Taala kejutkan kita pagi ni Allah Taala kejutkan kita kita tak minta pun semalam agar Allah Taala bukakan kelopak mata kita Allah bukakan kelopak mata kita walaupun kita tahu itu adalah doa yang ada dalam hati kita tapi kita tak suarakan semua-semua perkara itu Allah Taala telah pun makbulkan tanpa kita minta kerana kita memang memerlukan sangat-sangat berhajat kepada Allah atas nama hamba fakir nah hamba fakir ni hamba yang sangat-sangat berhajat sangat-sangat memerlukan pertolongan Allah pada setiap pergerakan nah pada setiap pergerakan walaupun seinci perlukan kepada keizinan daripada Allah Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang telah pun menyempurnakan nikmat kesihatan kepada kita pada pagi ini kita kembali lagi berkuliah dia alhamdulillah alam juga milik Allah tidak ada satu makhluk pun ada di muka bumi ini yang bukan dia punya semuanya milik dia dalam kebesaran yang Allah taala kurniakan kepada kita kita sambung hari ini lagi iaitu kita akan sama-sama Mentadaburkan surah takwir surah takwir adalah surah ataupun kedudukan susunan di dalam al-Quran adalah surah yang ke-81 eh yang mana ianya hanya mempunyai 29 ayat yang pendek-pendek setiap satu ayat uh, ayat ini dia berhenti secara mengejut makna dia dia tak diakhiri dengan uh, ...Mat arid li sukun sebaliknya dia diakhiri dengan ta banyak yang diakhiri dengan ta yang mana kita tahu adalah di antara huruf yang Hamas Keluar Angin Apabila kita sebut Kita berasa Ada angin ha? Perumpamaan dia Izzasyam suku wirat Ada sikit angin Izzasyam suku wirat Kalau kita letak Tangan kita di sini Kita akan rasa ada keluar Angin Tapi kalau kita baca Izzasyam suku wirat Tak ada angin yang keluar ha? Bermakna Makrasya yang kita lafazkan itu belum lagi sempurna tapi maksud dia tak lari cuma kesempurnaan pada segi lafaznya yang tidak ada nah ha. <tuh> baik uh, surah takwir ini iaitu satu surah yang mana kata baginda sallallahu alaihi wasallam satu riwayat hadis yang dibawa oleh Imam Tirmizi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Al-Hakim yang mana kata mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda barang siapa di antara kamu yang mahu melihat hari kiamat seakan-akan kiamat itu ada di hadapan kamu seolah-olah kamu boleh bayangkan kiamat itu ada di hadapan kamu maka hendaklah kamu membaca dan memahami surah takwir surah insiqaq dan surah infitar ha? Uh, akan uh, lalui surah-surah tersebut yang diberitakan oleh baginda SAW. Surah Takwir, lepas tu surah Infitar, kemudian surah Insyiqaq. Surah ini adalah surah-surah yang mana yang menceritakan tentang hal ihwal ataupun keadaan huru hara kiamat. Sebelum berlaku kiamat dan selepas kiamat. Ha? Tiga surah inilah yang mana kata Rasulullah SAW siapa yang nak melihat secara langsung seakan-akan kiamat itu berlaku depan matanya hendaklah dia membaca dan mentadabur tiga surah tersebut itu satu hadis yang diriwayatkan daripada um, Imam Ahmad, Imam Tirmizi dan juga Imam Al-Hakim dan nah, yang mana uh, surah ini terbahagi kepada dua kata uh, Syekh De Qutub surah ini surah takwir ini terbahagi kepada dua iaitu ayat 1 hingga 14 Ianya menceritakan tentang hal ehwal keadaan sebelum kiamat dan selepas kiamat. Ah yang mana pada pembahagian yang kedua iaitu Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita hakikat wahyu diturunkan dengan menggunakan perantaraan Jibril alaihi salam iaitu daripada ayat 15 hingga 29. Jadi pada pembahagian kedua-dua ayat ini kita boleh ketahui bahawasanya kisah tentang kiamat itu benar dan kisah itu diambil datang daripada mana kisah ini diambil datang daripada ya Allah bukan direka-reka oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bukan direka oleh para ulama bukan direka oleh para sahabat tetapi ianya terus datang daripada kalamullah kalam yang sebenar-benarnya juga melalui lidah kekasihnya yang memiliki sifat as-sidqu iaitu benar tidak ada dusta di dalam diri Baginda Sallallahu alaihi wasallam. Itu sedikit pengenalan tentang surah Takwir. Dan kalau uh, dikatakan Takwir ini apa maksud dia? Takwir ini bermaksud gulung. Gulung, nah ha, gulung. Uh, dia diambil daripada Takwir ini daripada uh, masdar, masdar itu iaitu uh, satu kata nama terbitan kalau dululah belajar bahasa Melayu uh, cikgu-cikgu bahasa Melayu ni faham. kata nama terbitan ah yang terbit dia daripada perkataan fa'al madinya iaitu kawwara. mudoreknya yukawiru dan amarnya kawir nah dan takwir adalah nam, uh, isim masdar sedikit penceritaan tentang nahu dan sorofnya tak apalah ya nah. Sebab tu, tu tak apalah. Insya Allah saya tahu sahabat-sahabat di luar sana ramai yang belajar bahasa Arab maka mereka lebih alim dan mahir dari saya. Baik. Uh, surah ini diturunkan di Mekah ataupun kita sebut sebagai surah Al-Makki. Nah? Surah yang diturunkan di Mekah Al-Mukarramah. Jadi bermakna surah ini turun sebelum baginda Nabi SAW berhijrah ke Madinah. Okay baca dulu nah tak apa puan-puan baca di rumah sama-sama kita ikut nah Billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idhal jibalu suyirat wa idhal ansaru uttilat واذا الوحوش هشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءوده سئلت باي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت واذا السماء كسرت واذا الجحيم سحرت Wa idhal jannatu uzlifat alimat nafsum ma berhenti dulu sampai ayat yang ke-14. Seperti mana yang telah dibahagikan oleh ulama Said Qutub. Ha, nak? Syed kutub ni kalau saya sebut Qutubi tu dia lah nak. Ha. <coughs> Baik, auzubillahi minasyaitonirrajim dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang pertama idza syamsu kuwirat yang bermaksud apabila matahari telah digulung kita tengok ana kuwirat ni asal maksud dia daripada karoh karoh karotun bola ha nah bola bulat dikepal kepala Apabila matahari itu digulung. Maksud yang dikatakan di sini digulung ini macam orang kata gulung tikar. Dia dah habis perkhidmatan dia, dia tak akan tunggu. Nah, eh? apabila selesai kerja dia, dia akan gulung. Dia akan gulung. Yang ni dia bukan menggulungkan diri, sebaliknya dia digulung. Dia digulung maksud dia diperintahkan, nah, eh? dia diperintahkan untuk kuwirat untuk digulungkan dia. Ini dipanggil afal bina majhul. Nah, eh? Bermakna ada yang menggulungkan dia atas satu titah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini wahai matahari, telah selesailah tugas kamu sebagai satu makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang menerbitkan yang menyinari cahayanya untuk sekalian alam, untuk kesejahteraan, untuk kesuburan, untuk keseimbangan serta kesempurnaan umat makhluk yang hidup di atas muka bumi ini hari ini kata Allah habis selesai maka hari ini kamu kuwirat gulung maksud masuk gulung ni kita tahulah kita letak bahasa ha kalau dah selesai satu-satu kerja tu eloklah gulung tikat kalau kata orang yang berlayak di lautan menggunakan kapal, angkat sawah. Ha? Angkat sawah lah. Digulung lah. Ha, kalau nak bagi berhenti perkhidmatan, digulunglah um, layarnya. Nah, uh, ataupun kalau orang yang berhujah, uh, okay, pengakhiran akan digulung oleh sekian-sekian. Itu bermakna kesudahan. Kuwirat ni maksud dia dah habis. Perkhidmatan matahari telah pun Allah Ta'ala selesaikan dengan cara Allah Ta'ala gulungkan dia. Dan ketika itu uh, dikatakan oleh Imam Al-Qurtubi. Imam Qutub ini dia kata apa? Wal, uh, walhal keadaan manusia ketika itu mungkin dalam keadaan tak tahu apa-apa. Mungkin tengah uh, membeli belah. Nah, Tiba-tiba lampu padam. Uh, kata kita duduk di dalam supermarket. Tiba-tiba black -tiba, uh, blackout. Apa jadi? Gelap. Gelap gelita keadaan dunia yang akan berlaku seperti mana yang Allah Taala firmankan macam itulah. Allah Taala tutup sis matahari ni maka gelap gelita. Dalam keadaan tercengang-cengang tercengang-cengang. Nah, nak cari arah ke mana nak cari. Tempat mana nak pi tuju. Kita kan biasanya kalau kata dalam rumah kita waktu malam lah tiba-tiba elektrik padam. Apa akan berlaku? Gelap gelita kan? kita akan mengambil masa dalam beberapa minit untuk nampak cahaya alam dari luar. Sementara nak masuk, waktu malam pula cahaya agak lambat untuk masuk dalam rumah. Dia ambil sedikit masa. Nah, sementara kita mungkin nak tumpang cahaya bulan, kalau ada bulan. Kita mungkin nak tumpang cahaya jalan, cahaya alam yang masih Allah Ta'ala bagi terang. Boleh juga nampak tak ada lagi gelap-gelita. Tetapi keadaan yang diceritakan kuwirat ini dunia akan jadi gelap seketika. Gelap segelap-gelapnya. Ya? Ini di antara yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ketika itu, apakah yang akan menerangi alam? Ketika mana matahari itu digulungkan, padam dia. Kata Allah dah dihentikan perkhidmatan dia hari ni dia punya bersinar tak berhenti kecuali lah pada hari-hari gerhana. Gerhana pun sah sahaja Dia akan menjalankan balik tanggungjawab dia. Dia taklah berhenti sampai terus-terus. Tak ada lah dia nak berhenti rehat seperti mana manusia lah. Tak sah nak rehat. Tak sah nak pergi tidur. Tak nak makan. Tak pergi kencing. Tak nak pergi berak. Tak nak pergi tension, Tak nak pergi tu. Tak nak pergi ni tak. Matahari terus berkhidmat hingga kepada satu saat diperintahkan oleh Allah Ta'ala suruh kawir gulung. Gulung tikak. Sudahlah. Hari ini selesai dah perkhidmatanmu. Dan keadaan dunia itu menjadi gelap gelita. Dalam gelap gelita itu, maka daripada mana cahaya yang nak dicari untuk menjadi tempat bagi manusia cari jalan. Cari jalan ni, kita ni bila dalam gelap, kita tengah duduk pun kita akan bangkit. Meraba-raba ni. No? <coughs> cari apa? Cari cahaya. Ha, kita cari cahaya. Dan ketika itu Allah Ta'ala akan bawa datang cahaya. <coughs> Iaitu daripada Wa'idhan nujumum kadarat. Ya, ini ayat yang ke dua. Apa maksud? Dan apabila bintang-bintang telah gugur. Ha, balik cahaya. Melalui mana? melalui bintang. Pasal apa bintang gugur? Okey. <coughs> Kata Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Siapa dia Ibn Abbas ni? Ya. Eh? Sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas. Kata Ibn Abbas. Aku pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang dunia, bumi yang kita huni ini. Bumi kita ini adalah salah satu daripada planet, ya, daripada planet. Dan bintang-bintang yang kita tengok berkelip-kelip di langit itu yang kita tengok tergantung-gantung di awangan itu sebenarnya ianya dipegang oleh malaikat. Eh, ha? talinya ada pada tangan malaikat. Apabila singkakala ditiupkan, maka seluruh makhluk akan mati. Begitu juga malaikat-malaikat akan melepaskan tali bintang yang ada di tangan-tangan mereka itu. Maka apa berlaku kepada bintang itu akan jatuh berguguran. Jatuh. Ha? Baik. Kita bayangkan hari ini jika berlakunya taik bintang gugurnya taik bintang singgah ke bumi taik dia bukan dia taik nama pun taik bukan keseluruhan dia nah hanya sedikit serpihan daripadanya jika dia jatuh menimpa bumi apa akan berlaku nah apa akibatnya pada bumi di antaranya berlaku gempa nah akan uh, berlaku satu kawah yang seluas beberapa ratus hektar Ha? hanya tai dia bukan Nuju mungka darat bukan bintang-bintang lagi tetapi jikalau yang gugur itu adalah bintang itu sendiri bukan tai apa berlaku pada bumi yang kecil bumi ni kalau nak dibandingkan dengan bintang-bintang dengan planet lain kita ni paling kecil saja kita pernah dihidangkan dengan gambaran di antara bumi dengan planet-planet Allah yang lain ya Allah Siapalah kita ni lah. Sehalus-halusnya. Betapa kerdilnya kita rasa. Kita ni di antara yang paling kerdil yang duduk di dalam bumi yang paling kecil. Jika nak dibandingkan dengan kawakib-kawakib Allah Ta'ala itu. Ha? Eh? Kawakib ni cakrawala lah. Dan dalam keadaan itu maka bintang itu akan berguguran sebahagiannya menimpa bumi. Dan bumi yang tidak boleh menahan daripada hempap Uh, daripada mata uh, bintang itu akan menjadi hancur. Dan kehancuran itu Allah Subhanahu Wa Taala tidak menghancurkan dengan serta merta, tetapi dibiarkan kehancuran itu berlaku selama enam hari. Uh, ini kata Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dikatakan ianya berlaku selama enam hari. Dan bintang hari ini yang kita tengok macam Kandil ha disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah muk na ianya ibarat pelita-pelita lampu-lampu nah pada malam hari hari itu dia bukan lampu lagi dah dia memberi satu ancaman kepada uh, umat um, muka bumi ini dan termasuklah keseluruhan uh, muka bumi ini apa yang ada di dalamnya nah serta dalam isinya. yang dikatakan uh, tiupan singkakala itu menyebabkan para-para malaikat melepaskan tali-tali yang depa pegang daripada kandil-kandil. Kandil ni bintang. Ha, kita jangan bayangkan bintang ni ibarat macam lampu kelik kelap tu bukan no? Dia jauh lagi besar daripada muka bumi kita. Jauh lagi besar. Kita muka bumi ni pun kita tak terjangkau besarnya dia. Tak bertepi, no, tak berpuhujung, tambahlah lagi dengan bintang-bintang yang Allah Taala sebut nujum. Nujum tu bukan satu najmun mufrad dia nujum jamaknya. Sahabat kata banyak bintang ni yang sebanyak mana di langit yang tak terhitung di pemikiran kita ini betapa banyaknya dia dan mereka itu akan sari, saling berlanggar sesama mereka menyebabkan berlaku keguguran untuk menghentam muka bumi. Nah, ha? Dan kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala kepada ayat yang ketiga iaitu Allah Taala sebut dah kalau bintang dah berguguran apa jadi? Wa idzal jibah suyirat dan apabila gunung-gunung telah dihapuskan. Ni kira dia pernah selesai kerja. Orang yang nak menyelesaikan kerja dia dia akan uh, habiskan seluruh perkhidmatan. Gunung kita tahu Allah Taala sebut di dalam tiap-tiap ayat dia dia akan sebut tentang gunung dia. Nah kita tahu ianya menjadi paku ataupun pasak kukuhkan bumi ini daripada terus digoncang oleh kerana berlaku gerak gempa muka bumi. Bila gunung itu dihapuskan bermakna kalau kata sesuatu yang kita paku di dinding kita cabut akan gugurlah apa yang kita paku. Kalau telah kita letak gambar kita letak perhiasan. Nah, Kalau kita cabut paku, apa akan berlaku? Jatuh. Pecah. Berderai. Allah Ta'ala sebab tu dia kata dia cabut gunung dulu. Nah, Selepas matahari digulung bintang digugurkan, Allah Ta'ala cabut gunung dia. Nah, sebab tu dia sebut. Wa Dan apabila gunung ganang itu telah dihapuskan. Maksud dia macam mana gunung ganang? Perumpamaan macam kita Pasir kita perlu oh, itu di, di debu Berterbangan ha? Dia jadi seperti debu sebab apa? Sebab dia dah jadi hancur Sehancur-hancurnya Hari ini kalau kita tengok gung Ataupun bukit yang begitu kukuh Dengan batunya yang pejal ha? Dan hanya kerana tiupan singkakala Bunyi satu tiupan yang kita baca pada minggu lalu Iaitu satu Tempekan satu jerkahan ha. Gunung boleh cayak punya dahsyatnya bunyi tiupan ni kita tak tahu macam mana sesuatu yang kita tak boleh bayangkan. Itu berkenaan dengan bumi. Ya. Kala Kalau-kalau dalam surah nabak pun Allah Subhanahu SWT ceritakan juga tentang keadaan gunung dia. Ya. Keadaan gunung dia. Kemudian kata Allah Subhanahu SWT lagi. Lepas dia cerita pasal gunung, tiba-tiba dia -tiba cerita pasal unta. Wa dan apabila unta-unta bunting diberikan. Duduk tak duduk, siapa main cerita unta-unta bunting? Ha? Kalau kita ni baca uh, Al-Quran, uh, tanpa berguru, kita nanti heran. Macam mana duduk tak duduk, dia main cerita pasal unta dalam duduk cerita matahari, cerita pasal bulan, cerita pasal gunung makhluk yang besar-besar. Lalu sekali dia ambil cerita unta. Haa. Pasal apa unta yang dibawa mai jadi ayat yang keempat? Walhal Allah Subhanahu Wa Taala boleh cerita lagi tentang airnya yang selalu dia cerita. Tapi hari ini dia tak cerita bab air. Sebab kiamat dia takkan tak air lah. Yang untuk jadi sumber kehidupan kita. Dia takkan bagi air lah dekat kita. Dia takkan bagi tumbuh-tumbuhan. Dia takkan bagi kita rezeki untuk makan minum dah. Sebab hari ni dia nak buat main satu kehancuran saja. Sehinggakan manusia itu pada unta bunting dia tak peduli. Baik. Unta bunting ini lambang kekayaan. Ha? Lambang kekayaan. Kita ambil faham dulu. Bagi orang Arab, kalau unta bunting ni, dia pun cukup jaga. Jaga sungguh. Kalau dia tahu kata unta tu bunting, dia pun takkan uh, duduk, uh, biarkan dia duduk dengan kawanan lain dah. Nah, ha? dengan kawanan sebaliknya, dia dibela secara berasin. Dilayan dengan istimewa. Dia beri makan. Makanan hasiat darah selalu ambil cek BP dia darah tinggi ke kencing mana ke ha sajana ha. perumpamaanlah macam ibu-ibu mengandung kan yang akan diberi perhatian tiap-tiap bulan kena pi cek nah sebab apa Untuk unta ni dia pun mengandung sampai 18 bulan nah lama jadi tuan dia nanti jaga sungguh-sungguh sebab apabila dia melahirkan anak anak itu lambang kekayaan nah untuk So mahal ada unta ni Jadi bila mana dia mengandung, oh, uh, yang tu paling paling special. Dia akan diletakkan pada bahagian-bahagian tempat uh, di dalam uh, ladang dia ataupun diasingkan daripada kawanan yang lain dibimbangi uh, mengganggu kandungan dia. Nah, ha? jadi dia penjaga. Dan apabila berlakunya kiamat ni, kata Allah, tuan punya unta tak peduli dah. Ha nak bunting kah, anak beranak, nak rugau berana, pun punya pasal lah. Aku kira nak cari tempat selamat yang aku nak lari. Okay, kalau kita hari ni, kita nak bandingkan apa? Kita mana ada belah unta. Nah, kita nak banding apa? Okay, ni yang dikatakan. Uh, lepas kinayat ha, daripada Allah. Lepas kinayat ini maksud dia satu bahasa kias daripada Allah SWT. Orang kaya tak peduli dah kata. Haa. Jadi itu yang dikatakan untuk unta itu lambang kekayaan. Lambang kekayaan ni maksud dia kalau orang yang punya harta yang mempunyai uh, estate estate dia, yang mempunyai simpanan-simpanan dia, yang mempunyai harta yang tinggi menggunung, nah, eh, yang yang segala kekayaan itu adalah sebahagian besar dia boleh cakaplah setengah daripada pulau pinang tu dia punya ke ah uh, Setengah daripada Malaysia tu dia punya ke syarikat-syarikat dia ada berapa ratus cawangan di seluruh dunia. Dan ketika itu, waktu berlakunya uh, kuwirat matahari yang digulungkan ni, dia tak peduli. Dia tak heran dah. Yang dia duk fikir, diri dia. Di mana dia nak bawa pi? Dan di mana dia nak pergi. Tempat mana yang boleh nak selamatkan diri. Uh, yang tu saja Dia tak peduli dah Dekat untung mengandung ni Dia tak peduli Pada harta-harta dia uh, Itu maksud Allah SWT Dia nak ambil pasal manusia ni Bila berlaku benda macam ni Yang pertayaran dah Yang uh, mungkin ketika mana Dalam keadaan aman Dalam keadaan sentosa bahagia Kamu begitu asyik mengumpulkan dana Asyik mengumpulkan harta kekayaan Sehingga kamu lupakan aku Ha, lupa siapa kamu, lupa daripada mana kamu mai, kepada mana kamu nak balik, tempat mana kamu nak tuju, tujuan apa kamu di hidupkan lupa semua. Nah, ha? yang tahu satu je, nak kumpul kekayaan. Nah, ha? siang malam pagi petang fikir bagaimana cara nak kumpulkan kekayaan untuk hidup yang sementara. Tapi bila berlakunya tiupan singkakala ini, maka pada ketika itu, dia tak peduli dah. Nah, ha? dia tak peduli langsung dah pada kekayaan harta dia. Sebab tu Allah Taala datangkan dengan cerita pasal unta. Ha? kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala wa idzal wuhushu dan apabila binatang-binatang buas telah dikumpulkan. Ha. Dia nak cerita tentang binatang buas. Biasanya dia akan cerita pasal tumbuh-tumbuhan dia. Satu nikmat kepada kita. Nah, kita boleh tumpang makan, tumpang minum. Nah, dengan uh, hutan yang Allah Taala ciptakan hari ni dia tak mencerita dah pasal tumbuh-tumbuhan dia tu. Sebab dia tak turunkan hujan. Nah, dia nak cerita apa yang ada dalam hutan dia, binatang-binatang buas yang akan keluar. Nah, masa ni kita boleh hidup bersama-sama bertembung dengan binatang-binatang yang duduk di dalam hutan semua akan Keluar, main bersama-sama Dia pun lari, tak tahu tang mana tempat dia pun nak berlari Kerana sesungguhnya pada uh, sifat binatang tu Telah pun Allah Ta'ala berikan alamat terlebih awal daripada jin dan manusia yeah. Dia pun dapat alamat ataupun tanda akan berlakunya huru hara Akan berlakunya satu-satu bala bencana Adalah binatang yang terlebih dahulu Alamat dapat melalui binatang kita tengok kegelisahan kalau terdapat pada binatang, ianya mendatangkan satu alamat. Ya. Macam berlaku lebih kurang dalam sebelah tahun, dua belas tahun yang lalu ketika mana berlakunya tsunami kan. Kita tengok diceritakan, diberitakan oleh sahabat-sahabat kita yang mana muka bumi mereka dilanda tsunami amat dahsyat. Berkata, sehari sebelum berlaku tu? Apa berlaku kepada binatang-binatang ternakan ah uh, gerbau yang berada di sawah tiba-tiba lari naik ke bukit uh, sementara ayam-ayam uh, semua terbang naik ke atas pokok seolah-olah dia dah tak ma tak mau nak turun ke tanah lagi walhal ketika itu kata mereka belum lagi malam no ayam ni kalau dia naik atas pokok tu bila dia nak tidur biasanya maghrib ayam akan balik untuk tidur dan Allah Ta'ala ilhamkan kepada binatang-binatang pagi sebelum berlaku gerak gempa tsunami itu. Apa dia? Ikan-ikan ha? meletik-letik naik ke bumi. Sebab apa? Sebab keadaan ha? dasar lautan yang panas. Ha? Dan itu di antara tanda-tanda yang mana manusia akan berkumpul ikut sama-sama dengan binatang buah. Waktu ketika ini, harimau. Singa binatang binatang tambah lah. Huhus ni binatang tambah wahsi. Maksud dia nah. Dia tengok kita dia tak teringin nak makan lah. Ha. Dia sebenarnya binatang ni, binatang buah ni dia tengok kita dia takut. Dia takut kepada manusia tau. Lah. Tapi kita takut juga dekat dia. Ha, elok lah. Hang takut kat aku, aku takut kat hang. Sama-sama lawan takut. Nah, Sebenarnya dia takut pada manusia. Ha. Sebab tu, orang tua-tua selalu pesan, kalau jumpa binatang, jangan lari. Kalau kita lari, dia hambat. Jangan lari. Duduk tenung mata dia. Mmm, tak tenung lecek <laughs> kita tengok -tengok tu. kita tengok-tengok tu nak. Ular tu lagi tu. Kita tengok ular kan. Ular kata bahasa bukunya. Ular yang kita tengok. Bukanlah besar mana. Nah, Ular daun tu besar mana lah sangat. Nah, halus sungguh-sungguh. Kita bukan nampak kepala. Baru nampak ekor. Di sini kita lari dah. Tak tengok lagi kepala. Macam mana nak bertentang mata dengan dia. Sebenarnya dia pun ni semua takut dekat kita. Tetapi apabila berlaku dia pun tak takut dah. Dia pun nanti main duduk sekali. Bercampur aduk. Ha? Bukanlah duduk serumah tapi kita akan sama keluar. Dia pun, sama keluar. Masa tu dia pun tengok kita pun dia pun tak tangkap nak makan dah. Singa lapang, lagu mana pun dia tak makan dah. Ha? Dia nanti tak boleh dah. Sebab apa? Sebab hari tu adalah hari perhimpunan. Uh, hari berkumpulnya uh, makhluk manusia dengan makhluk yang bernama binatang termasuk binatang-binatang Yang -binatang ni yani binatang-binatang buas binatang-binatang liar yang kita takut sangat kat dia tu ha dan diceritakan uh, oleh Imam Qurtubi yang mana kata beliau uh, keadaan itu bila berkumpul bukan saja manusia bukan saja binatang malahan bersama-sama dengan jin dengan jin. Maka kata jin pada ketika itu, jin kata kepada manusia. Lah ni hampa duduk, hampa jangan bimbang. Ni mereka tertanya-tanya ni nak jadi apa ni, nak jadi apa. Nanti saat kata jin. Jin akan berbicara dengan manusia dalam rupa bentuk jin lah. Lepas nanti mai. Masa tu Allah Ta'ala akan zahirkan wajah mereka. Kita boleh tengok dia. Pun. Kalau hari ni kita tak boleh nampak dia apa. Ha? Nah? Dan pada ketika berlakunya tiupan singkat kala ini, jin akan me bentukkan dirinya. Jadi dapat kita tengok dengan izin Allah. Dia kata kepada manusia, tak kau hangpa tu Ustaz, aku nak tengok apa cerita. Dia ke mana dia pergi ke laut? Nah, ha? jin ni bila dia tak boleh naik ke langit, ha? dia tak boleh naik ke langit sebab apa? Sebab langit dah runtuh Matahari dah pergi gulung. Dia kata, "Ustaz, aku nak pergi cari di laut. Apa cerita?" Maka jin pun menyelam ke laut menyelam ke laut tahu apa peserta sebaliknya dia tak boleh masuk dia terus nak main bagi tahu tak boleh dia kata laut sedang menggelegak terlalu panas airnya seperti mana firman Allah taala dalam ayat yang keenam surah takwir ini wa idzal biharujujurat dan apabila lautan itu menggelegak menggelegak ni kita tahu mendidih kita masak air panas dah ketika mana dia menggelegak apa berlaku dia akan naik buih-buih nah buih-buih ha? dia akan naik dan kemudian daripada buih yang kecil itu dia akan naik sampai ayak tu menggelegak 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 naik dan apabila dia menjadi dan uh, kemudian dia akan muntahkan nah ha? dia akan muntahkan naik ke naik ke darat naik ke darat ni apa yang ada di darat jin manusia dan juga haiwan yang berada di atas daratan. Yang mana pada ketika ini kata Allah Subhanahu wa taala manusia akan lari bersama-sama dengan binatang bertempiaran. Jin yang Allah taala beri kekuasaan untuk berlari dengan laju pun hari itu berlari seperti manusia. Nah, ha? tak dapat nak berlari dengan laju macam hari ini dia boleh senang mudah terbang ke mana saja masuk ke lautan, naik ke langit. Tapi apabila berlaku huru hara kiamat ni, dia pun berlari seperti manusia juga. Nah, Ini dikatakan di antara uh, sifat jin, manusia dan haiwan. Pasti apa Allah Ta'ala himpunkan tiga-tiga ni? Sebab ketiga-tiga ni ada perkara yang mereka lakukan. Macam haiwan sesama dengan haiwan. Nah. Haiwan bersama dengan haiwan. Dia pun ada dosa juga sama-sama dia pun Uh, sekok jadi abang kawasan ha, nah, Yang si adik ni baru Main nak kejik-kejik mata Terus si abang kawasan ni Buat apa? Pukul ha. Ha, nah, Kalau kita tengok dah uh, Kalau uh, kita pernah belas Satu kawanan binatang Contoh dia kucing ke Kambing ke lembu ke Itu binatang yang uh, Kita sebut binatang yang ada di sekitar kita nah Yang kita boleh lah kita akan tengok keadaan dia pun akan bergaduh sesama jantan akan bergaduh sebab mempertahankan kawanan betina dia oi ini aku punya tak boleh kacau nah ya, jantan akan bergaduh sesama jantan sampai patah tanduk katalah kambing nah ha? berebut si kambing betina patah tanduk dan mereka itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala di sana nanti Hang kata tu bagi patah tanduk aku kan. Esok ni bagi patah balik tanduk hang. Sebab itu di, dihimpunkan tiga makhluk ni. Sebab binatang juga ada salah. Salah mereka sama-sama mereka. Nah, salah sama sendiri. Dan manusia kita tahu kita bersalah dengan Allah. Kita bersalah dengan sesama manusia. Jin. Jin mereka sama mereka pun mereka bersalah. Mereka dengan manusia pun mereka bersalah. Daripada dengan Allah pun dia besar. Lagi banyak serta pasal jin ni lah. Dia suka kacau manusia. Sebab ambil kesempatan atas kelemahan manusia. Sebab manusia tak boleh nampak mereka. Eh? Ha, itu jin. Mereka juga akan diperhitungkan. Dengan pahala dan dosa. Jadi. Ketika mana dia curi nak cari. Uh, sebab. Kenapa bumi ni dalam keadaan yang amat dahsyat. Ketika itu mereka. Hanya boleh bawa khabar tak boleh masuk ke dalam laut laut dah menjadi terlalu panas dan ketika mana itu diceritakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bila dia dah menggelegak panas dia akan naik ke bu muka bumi dia naik ke muka bumi maka penuhlah muka bumi itu dengan air panas kerana sesungguhnya ada gunung berapi yang berada di dasar lautan itu telah pun meletus memuntahkan lavanya apinya keluar bercampur dengan air-air menjadi merah dan ayat itulah yang akan naik ke muka bumi itu menghanguskan pada keseluruhannya Mendengarkan penceritaan kita sallallahu alaihi wasallam melalui ayat daripada surah at takwir ini para-para sahabat semua jadi takut nah ha? macam mana cara rasulullah cerita nah ha? lebih uh, lebih real nah uh, jadi semua sahabat menjadi takut ya Rasulullah adakah kami akan menyaksikan sedemikian rupa Maka kata baginda sallallahu alaihi wasallam pada ketika berlakunya uh, kiamat yang amat besar ini dalam tempoh yang kata enam hari tu nah, huru lain ni 40 kata 40 tahun nah, tetapi yang paling besar yang ketika mana matahari digulung apa semua tu dalam tempoh enam hari ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang beriman dimatikan sebelum berlakunya pergulungan matahari. Aa, yang tinggal hanya orang-orang kafir dan orang-orang yang syirik sahaja. Orang-orang yang beriman akan Allah Taala matikan. Aa, jangan minta pada Allah lah. ni aku nak saksikan ni nak ambil video. Orang hari ni lebih suka ambil video daripada menghulurkan bantuan lah. Kalau tengok orang kemalangan ambil gambar dulu. Ha? Ambil gambar dulu, ambil video dulu baru tu baru pergi tolong. Tak baik nak. No? Tak baik kita kena buang perasaan tu. Jangan ada dalam diri kita. Yang memerlukan bantuan, ulurkan terlebih dahulu. Tak apa. Biar Allah saja yang tahu. Biar Allah yang menilai setiap usaha dan ikhtiar yang kita lakukan kerana sesungguhnya yang memberi pahala itu adalah Allah. Bukan manusia. Manusia hanya memberi pengiktirafan yang bersifat sementara. Okey. Okay. Habis tu bila dah laut naik, menggelegak naik ke muka bumi, bukan setakat sekerat tapi penuh. Berlakulah keadaan hancur. Bumi hancur. Hancur dengan sehancur-hancurnya. Selesai. Sampai kepada ayat yang keenam ini, selesai. Last kali laut nanti naik. Bila laut naik, habis. Dia akan bawa su cuci bersih. Hancur habis. Tak ada apa dah. Di atas muka bumi ni. Uh. Di langit, matahari dah tak ada. Bintang dah gugur. Tak ada apa dah. Langit tak ada apa, muka bumi tak ada apa, tak ada apa-apa lagi dah. Laut itu bersih. Macam kita kalau kita nak bau, last kali kita cerok air kan? Lepas kita buang segala najis dibuang di tapi habis. Lepas tu kita akan cerok air. Bila cerok air tu pun sudah Perumpamaan ya Allah Ta'ala membersihkan muka bumi. Macam tu Allah Ta'ala buat. Ha? Dibersihkan dengan sebersih-bersihnya yang tinggal apa tak ada apa-apa lagi tak ada apa-apa lagi ha habis selesai Sebab cerita tentang huru-hara kiamat pada ayat yang keenam ni Allah Taala selesaikan dan kemudian Allah Taala sambung ha ini dibentangkan kembali muka bumi dibentangkan insya-Allah kita akan jumpa dalam surah インシト dan インシقاق insya tentang pembentangan Allah Taala pada muka bumi ni kata Allah Subhanahu Wa Taala wa idzan nufsu suzumi dan apabila diri-diri manusia itu dipasang-pasangkan. Maksud dia apakah yang diartikan oleh Allah Ta'ala itu dipasang-pasang. Kita, bila kita mati, kita akan berpisah dengan roh. Hari ini kita hidup berpasang. Jasad dan roh kita duduk sama-sama. Dalam satu jasad. Satu tubuh yang Allah Ta'ala bagi pinjam. Tahu tak? Tak kira lah. Besarkan tubuh kita kecil kah? Gelap kah? Cerah kah? Hitam kah? Putih kah? Merah kah? Kelabu kah? Sawah matang kah? itu jasad yang Allah bagi pinjam. Jangan komplain banyak-banyak. Jaga saja dia amanah tu yang Allah Ta'ala bagi. Jaga dia bagi lelok. Nah, ha? sakit berubat. Lapak bagi makan. Ngantuk bagi tidur. Ha? jaga saja dia bagi lelok. Nah. Ha? Itu yang Allah Ta'ala bagi pinjam. Bila mana kita mati, Allah Ta'ala pisahkan. Dikeluarkan roh daripada jasad. Dan apabila selepas berlaku kiamat. Selepas huru-hara kiamat. Bumi itu dibentangkan sekali lagi dengan satu bentangan yang amat indah. Iaitu perak yang berwarna putih. Seperti kita baca di dalam kitab Tambi ghafilin Dibentangkan. Macam bentang kapet. Macam bentang tikar tu. Nah, yang berwarna putih kemudian manusia itu akan dihantar oleh pasang dipasang-pasang apa maksud dipasang-pasang ni roh dia akan masuk balik ha dia nak sesat tak? roh dia sesatkan masuk kat badan orang leda dia masuk kepada jasad dia mana jasad dah hancur menjadi tanah maka Allah Taala pasang balik nah ha, kaki hang naik kat kaki itu kaki kita juga kaki hari ni yang kita bawa tak ada tak solat pasang kata nak bawa kaki lain nah ha? itulah pasangan yang Allah Taala akan pasang-pasang kepada kita bukan dia nak bawa mai suami kita dak dia nak bawa mai pasang apa yang dia nak pasang adalah roh kita yang akan dipasangkan kepada nufus kepada diri kita tangan kaki kita yang dah hancur semua Allah Taala akan pasang kembali nah ha? untuk dihidupkan ah ha itu bagi tahu kepada kita seluruh makhluk manusia mai balik oi ingat hancur dah tak ada cerita apa rupanya dia nak permulaan bagi segala penceritaan apabila uh, mahsyar itu dibawa datang mahsyar itu dibawa datang manusia uh, dia pasangkan elok pi berjalan baru nak mula cerita permulaan pada satu kisah yang amat tragis yang amat ngeri dalam satu kehidupan yang kekal abadi tak mati sampai bila-bila ini -bila. di antara uh, a yang Allah Taala bagi kepada kita ha pengajaran buat kita kemudian Allah Taala cerita pula Pasal apa? wa mau mauudatus suilat ha subhanallah Allah akan ungkit ha. satu ungkitan Allah Subhanahu Wa Taala tentang mau mauudah ma ni iaitu anak-anak perempuan kenapa Allah tak letak letak di sini banat nah kenapa Allah tak letak di sini maut maudah ini iaitu uh, tentang kanak-kanak bayi kita kita sebut nah bayi-bayi perempuan yang dikuburkan hidup-hidup nah, kamu akan dipaksa Allah Ta'ala akan tanya Perbuatan jahiliah Satu ketika dulu Ketika mana Uh, bayi perempuan dilahirkan kenapa mereka itu ditanam hidup-hidup dikubur hidup-hidup ini pertanyaan Allah Subhanahu wa taala kepada puak-puak jahiliah itu kalau puak-puak jahiliah okey di antara sebab yang kita tahu kenapa orang-orang jahiliah itu menanam bayi perempuan kerana bagi mereka Perempuan ini hanya membawa bencana dalam kehidupan. Pada fahaman orang jahiliah. Perempuan ni kalau kata lahir main budak perempuan. Tak boleh suruh kerja. Kemudian mereka akan membawa satu kemiskinan. Dah susah kalau main anak perempuan. Lagi-lagi susah. Bila dia besar dia susah dengan cara besar dia. Ha? Dia akan membawa satu kerugian. Ha, nak suruh dia keluar pergi kerja pun dia tak boleh. Dia tak boleh bawa apa-apa keuntungan. Melainkan kemudaratan semata-mata. Jadi maka pada fahaman masyarakat jahiliah tanam bunuh bah. Sehingga kan apabila uh, dia petau isteri pemandung dekat dekat nak melahirkan anak dia akan korek dah lubang. Dia korek dah lubang tepi rumah. Dan nah, uh, seorang uh, Arab ni berceritakan kepada uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dia dah Islam, dia kata dia isteri dia dulu kalau nak bersalin dia kata, kalau nak beranak dia kata, dia akan korek siap-siap lubang. Dia suruh pergi beranak tepi lubang tu. Tengok jantina kalau anak tahu terus dalam lubang, kambut. Hidup-hidup. Tapi kalau dia lelaki, akan dia bawa masuk di dalam rumah. Ha? Dia sampai kepada itu. Kemudian uh, kata Nabi SAW, satu hari datang seorang sahabat kepada baginda SAW. Sahabat ni uh, apabila dia telah menerima Islam, Ha, dia macam kepada Nabi. Dia kata dia tak senang duduk. Ha, bila mana dia tidur, dia terngiang-ngiang satu panggilan. Ayah, ayah, ayah. Ha, panggil, panggil bapak lah. Panggil ayah lah. Ha. Jadi dia kata dia seolah-olah dia mendengar tangisan anak dia. Kemudian dia kata mau tak? Dia kata dia nak loh satu perasaan dia kepada Rasulullah. Maka Rasulullah kata, kalaulah secara kamu meluahkan perasaan itu, boleh membuatkan diri kamu lebih dekat dengan Allah, silakan. Lepas tu sahabat yang berada bersama dengan Rasulullah ketika itu uh, ramai. Nak bangkit lah tak berdengar lah macam kita lah. Kalau ramai kata nak cakap sikit boleh tak. Okay, jadi bermakna dia nak bercakap dengan Rasulullah sahaja. Apabila sahabat-sahabat lain cuba bangkit nak meninggalkan majlis pertemuan seorang ni dengan Rasulullah. Maka dia kata kepada sahabat lain. Duduk duduk dia kata dengar cerita. Ha, duduk dia kata dengar cerita aku. Lepas tu Rasulullah kata kamu nak buka aib sendirikah dia kata? Bukan nak buka aib tapi nak bawa satu ibrah. Satu pengajaran yang aku nak cerita. Nah. Ha? Apa yang diceritakan kepada Rasulullah? Maka dia cerita dia kata, aku dulu dia kata aku ada anak perempuan, nah, ha? ada anak perempuan. Cantik sangat. Nah. Ha? usia dia lebih kurang tiga setengah tahun. Cantik sangat anak Arab. Kita tahulah memang cantik dengan mata bulat dia. Nah, rambut ikal dia, kulit putih, gebu, hidung, mancung. Memang comel. Cantik sangat dia kata. Yang mana dia kata, aku ini di antara orang yang memiliki kawan-kawan ramai. Ha, orang terkenal kawan-kawan ramai. Dan bila setiap kali aku dukung anak perempuan aku tu aku akan dikecam oleh sahabat-sahabat aku yang lain. Hang ada anak pun satu tu saja tu pun perempuan dia takkan datang apa-apa keuntungan. Nah, dengan kecantikan dia itu esok ni orang-orang lelaki jahila akan gunakan dia sebagai dagangan. Maka lebih baik hang pi bunuh bang. Baru hidup hang sejahtera. Aman. Jadi dia lama-lama bila orang nak kata masuk dalam hati dia betul lah. Kalau aku bela sampai besar pun lagi orang jahili akan tangkap dia, rogol dia, buat pelacur kepada dia dan macam-macam yang -macam akan dia buat. Jadi lebih baiklah aku bunuh. Dia pun bawa anak dia pergi ke satu pergi kita kata telaga lama. Ha? Telaga lama. Dia pergi, dia tunjuk kepada anak dia, cuba jenguk dia kata. Ha? Kita kata lalu itulah jenguk lah. Tengoklah di dalam telaga tu. Dalam tu ada ikan besar dia kata kepada anak dia. Tu bila anak dia tu jenguk situ dia tengok anak dia dah tunduk elok dia pun angkat kaki Lempak anak dia. Ha tertunggilah si anak tu dalam telaga. Dengarlah dalam tenggelam timbul tenggelam timbul dalam telaga tu dia panggil ayah ayah ayah. Dan dia dia lemah. Nah. Ha? Ayah dan ketika mana mendengar cerita tu Nabi SAW alaihi wasallam meniti-niti ayah mata menangis. Sahabat-sahabat tengok Rasulullah menangis. Sahabat ni dia tak boleh tengok Rasulullah menangis. Ha? Apa dia berkata? Engkau telah menitiskan air mata Rasulullah. Hmm. Sudah dia berkata. Anda bagi Rasulullah menangis ni. Sudah. Bila mana dia suruh, sudah Rasulullah kata tak apa. Rasulullah kata dengarkan dulu. Dengar dulu. Nah, ha? Dengar dulu apa yang dia nak cerita. Maka kata dia lanjutkan ceritamu. Kata Rasulullah sallallahu kepada laki-laki itu tadi lanjutkan cerita Dia pun dalam keadaan dia sambil menangis tu dia sebenarnya dia nak luah perasaan nak bagi lega dalam hati dia noh. Sebab terlampau azab lalu lama no? Maka dia pun uh, ceritalah kembali kepada Rasulullah mengeluh tentang dosa dia dia kata. Dan dia kata alangkah baiknya dia kata jikalau aku dapat Islam sebelum aku bunuh anak perempuan aku ni. Tetapi malangnya aku menerima Islam selepas aku bunuh dia. Nescaya aku tak bunuh kalau aku dapat Islam. Maka apa kata Nabi SAW? Islam itu adalah satu agama yang sumul. Islam itu adalah satu agama yang indah. Sesungguhnya Islam itu memelihara anak-anak perempuan. Dan Nabi bagi tahu, Nabi ni dia ada anak tujuh orang kan? Tiga laki-laki, empat perempuan. Allah Ta'ala bagi mati tiga-tiga hak lelaki ni. Allah Ta'ala tinggal empat perempuan. Perempuan belakang. Dan anak-anak itu yang paling Nabi sayangi. Yang tu saja yang ada kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana kita tengok keadaan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu uh, Sayyidatina Sadatina Zainab puteri sulung Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadatina Zainab. Sayyidina Zainab ni dia berkahwin dengan seorang lelaki musyrik. Nah? Ha, bangsa Quraisy juga musyrik. Musyrik ni maksud dia Arab musyrik lah. Nah? Yang mana ketika itu bila dia dapat dapat uh, satu uh, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lelaki yang musyrik ini tak mau terima dah Zainab. Nah, yang Zainab ni dia akan ikut agama yang dibawa oleh Rasulullah. Dia Islam, dia ikut. Kemudian uh, si suami Zainab ni nama Abu As. Na, nama Abu As. Suami Zainab ni tak mahu ikut. Dengan sebab um, malu. Dekat pok dia sendiri. Dia tak mahu ikut. Maka di dalam satu-satu uh, keadaan. Dia pernah ditangkap dan menjadi hamba tawanan. Zainab ni menangis dekat Rasulullah. Pasal apa suami dia kena tangkap. Bila suami dia kena tangkap. Siapa yang tangkap ni? Orang Islam tak tangkap pun. Sama-sama mereka juga yang tangkap. Nah, Jadi hamba tawanan. Waktu mana dia balik daripada berniaga, dia kena tangkap. Jadi hamba tawanan. Jadi, uh, saya nak kata kat Rasulullah minta tolong tebuslah kalau kita kata lah. Nah, Kita tahu Rasulullah ni fakir, tak ada apa-apa. Yang ada pada Rasulullah adalah kalung sadatina khadijah. Pantai. Tak ada Tina Satu-satunya yang ditinggalkan. Ha? Nah, sebagai tanda hati. Kita kata cenderahati, hati. Kenangan. Tak ada gambar Rasulullah nak tengok. Nah? Yang dipakaikan di leher. Sayyidatina Fatimah yang kecil ketika tu. Ha, uh, Khadijah bagi. Dan Rasulullah ambil kalung tu. Rasulullah pergi gadai. Lah, kita kata gadai lah. Nak tebus suami Sayyidatina Zainab. Rasulullah sanggup. Pasal apa? Sayang dekat anak perempuan dia tu. Sayang sungguh-sungguh pada, -sungguh. pada anak perempuan. Dan Rasulullah cerita kepada laki-laki ni tadi. Aku mempunyai empat anak perempuan. Yang kesemuanya Allah Ta'ala bagi ujian kesusahan yang berbeza-beza. Empat-empat tu susah. Nah, ha? Duduk hidup depan mata Rasulullah. Hidup dengan penuh penderitaan. Selepas menerima Islam dan menggayakan hidup dengan cara Islam susah empat-empat tu. Saidatina Zainab dengan cara suami dia yang tak Islam lagi. Dah? Uh, macam mana yang dia ditusuk perut dia ketika mana hamil, nah, gugur kandungan dia, Rasulullah dukung bayi yang bayi yang gugur di di tangan Rasulullah. Kemudian Ruqayyah dengan sakitnya yang memanjang. Nah? Hingga wafat. Awal-awal lagi dia wafat. Kemudian Ummi Qasim begitu juga. Ha? Ini di antara ujian yang Rasulullah hadapi. Yang tinggal hanya Sayyidatina Fatimah saja. Sampai sebab itu Rasulullah kata, aku tak letakkan Fatimah jauh daripada mata aku. Nah, letak rumah pun duduk di depan rumah ayah dia. Bila setiap kali Rasulullah bangun tidur, buka tingkap, nampak rumah Fatimah ha, punya sayang. Jadi dia cerita pada lelaki-lelaki ini tadi, dia kata, Aku ada empat anak perempuan. Aku sayang sangat-sangat kepada mereka. Nah, yang mana aku kucuk pada dahi mereka. Tanda kebesaran kasih sayangku. Nah, kucuk di dahi, kucuk di kepala. Sunat nah. nah, Makruh tahriman apabila kita kucuk di mu, di mulut. Mulut sama mulut makruh tahriman yang paling dibenci oleh Allah dan Rasul apabila kita mengucup anak mulut sama mulut. Okey? kita boleh kucuk di bahagian pipi dia, hidung dia, dahi dia, ataupun ubun-ubun dia. Dagu dia. Boleh nak kucuk tangan mana juga. kucuk tangan boleh tak? Boleh. Siapa kata tak boleh? Orang tua-tua dulu tak bagi yang suka duk kucum tangan anak. Esok ni dia suka minta ke orang. Tak. Ha? Tanda kasih sayang. Yang haramnya makruh hentah riman. Ada mulut sama mulut itu bukan untuk kecupan seorang ibu kepada anak atau seorang bapa kepada anak. Nah, kalau siapa yang pernah buat, cuba hindarkan. Kalau pernah tengok ada orang buat, bagi teguran. Tak boleh kerana ia akan membangkitkan nafsu syahwat. Walhal budak-budak kata tak ada syahwat. Memang tak ada lagi. Tapi bakal ada. Setiap manusia ada nafsu. Itu okay, itu penceritaan baginda SAW. Okey. Uh, pasti pasal nak cerita pasal budak-budak perempuan yang di yang diperdagangkan ni. Zaman Rasulullah ni ada seorang sahabat. Nah, Sahabat ni dia kaya. Nah, Sahabat ni dia tak berapa terkenal. Cuma uh, di kalangan sahabat-sahabat yang lain dia terkenal kerana dia mempunyai harta kekayaan hanya semata-mata untuk menebus mana-mana budak-budak perempuan yang dijual. Nah, Nama dia Syak Syak. Nah, nah? nama dia Syak Syak. Syak-syak ni dia menjadikan seluruh harta dia adalah untuk menebus anak-anak perempuan. Dia pemana yang mana nak bunuh, dia nanti beritahu tak usah so bunuh lah, mai kat aku. Dia jadi hak lah hamba perempuan. Dia bela, dia bela sampai besar, dia bagi pekerjaan, dia bagi kerja. Lebih proaktif dan produktif. Nah, itu keistimewaan yang ada pada seorang sahabat yang bernama Syak-Syak. Dia datang daripada golongan Bani Tamim. Dan kemudian syak-syak uh, ni mula bercerita. Dia cerita kepada Nabi SAW. Dia kata, uh, Hantar tak? Ya Muhammad. Dia kata, aku ini ketika mana jahil aku, zaman jahiliah aku dulu, aku tak suka bunuh anak perempuan. Sebaliknya aku akan tebus. Dan apabila aku menerima Islam, aku lagi suka. Aku lagi suka. Islam hanya membenarkan berkahwin empat. Empat aku jadikan isteri, yang selebihnya aku jadikan Uh, bukan gundik kita kata orang gaji apabila aku tak mampu untuk menggajikan mereka maka aku akan hadiahkan uh, di antara dihadiahkan pada sahabat-sahabat yang lain nah bagi yang kau ambil kau ambil orang ni ambil suruh buat kerja di dalam rumah nah uh, yang mana kalau kata Allah taala izinkan kepada dia mempunyai harta yang lebih dia akan menggajikan dengan memberi imbuhan banyak mana yang depa buat kerja. Ha? ha, itu di antara kelebihan seorang sahabat yang bernama Syak-Syak ni. Ha, dia berpahala banyak tu. No? Dia bercari. Itu cerita tentang anak perempuan yang dikuburkan. Ha. Allah Ta'ala akan tanya, apa siapa yang berkubur? Nah, ha? apa siapa yang berkubur? Dia akan jawab macam tu lah. Payahlah nak bela anak perempuan ni. Walhal kata baginda SAW, apabila kamu melihat pada wajah anak-anak kamu, nah, kamu menatap pada sepasang matanya, kamu mengucup dengan penuh kasih sayang, maka kamu akan dijamin syurga. Kerana pada sebening pandangan sepasang matanya itu akan membawa ketenangan dalam diri kamu. Pasal, pasal, orang jahiliah ni dia tak ngaji. Dan kita tak tak terkecuali nak nah, ketika mana hari ini ada juga fahaman yang orang lebih suka. Kalau lelaki, nah, lelaki bagus. Ia akan jadi warisna. Walhal perempuan juga adalah waris. Daripada keturunan Sayyidatina Fatimah lah. Maka keturunan Rasulullah ada sampai hari ini. Orang mana? Laki ke perempuan? Perempuan lah. Fatimah perempuan. Dia melahirkan anak-anak. Walaupun anak yang dilahirkan adalah seorang perempuan. Dan tiga lelaki daripada tiga lelaki itu menghasilkan suriat sampai kepada hari ini. Okey, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sambung lagi. Wa idza suhufu dan apabila catatan-catatan amal telah dibentangkan. Kita tahu satu pembentangan yang akan Allah Subhanahu Wa Taala bawakan kepada kita. Pembentangan apa? Pembentangan suhuf. Apa maksud suhuf ini daripada kata jamak dia sahifah. Nah, sahifah ini lembaran. Ha? Nah? Macam kita kata buka lembaran berapa? buka muka surat berapa iaitu kita punya catatan amal ni dia main bersuhuf masuk dia berlembar-lembar berbuku-buku bernaskah-naskah bergulung-gulung kertas catatan amal yang kita buat daripada mula-mula akil baligh yang kita buat akan Allah Subhanahu Wa Taala bentangkan maksud bentang ni hantarlah masing-masing kita akan dapat dan catatan amal itu kita masing-masing akan tengok dan masing-masing kita akan baca. Wa idza suhu funushirat. Ayat yang ke-10. Kita berhenti dulu dekat tu. Kita berhenti pada ayat yang ke-10. InsyaAllah insya-Allah taala minggu depan kalau Allah Subhanahu panjangkan umur kita tengok tentang suhuf ni. Sebab penceritaan tentang suhuf ni agak lebih terperinci. Allah nak cerita. Suhu kita ni buat daripada apa? Macam mana cara penulisan? Kedua-dua malaikat yang kita namakan dengan kiraman katibin. Ataupun lebih masyhur nama mereka. Rokib dan Atik. Nah, macam mana perbicaraan kedua-duanya. Di dalam menentukan dosa dan pahala. Nak tulis dalam suhu mana? Suhu yang baik ke suhu yang tak baik? Nah, InsyaAllah kita akan cuba sama-sama huraikan dan bincangkan bersama dan kita jadikan suhu kita itu suhu yang terbaik. Satu lembaran yang Allah Ta'ala akan buka kepada kita. Lembaran yang putih bersih untuk dibaca di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Disaksikan oleh para malaikat dengan dibela oleh baginda sallallahu alaihi wasallam malu kalau kita nak baca nabi ada dekat tu nak cerita tentang dosa kita nak insyaallah taala ada rezeki minggu depan Takkan? sama-sama belajar lagi lah. InsyaAllah. Wallahualam. Mohon ampun dan maaf. Ada persoalan nak tanya tak? Ya. Assalamualaikum Ustazah. Saya Kak Zalila. Assalamualaikum. Terima, terima kasih. Silakan, Kak Zalila. Ustazah, Ustazah pamitkan nak pergi surah atau apa pengampunan ya, ayat, Ay Ay ayat, ayat terakhir lepak cak aku lagi dia komuruh surah kalau kita beramalkan subhanallah subhanallah terlalu banyak kelebihan yang Allah Taala letak di dalam surah at-taubah okey uh, sebelum tu saya nak bagi tahu dulu di antara amalan yang kita nak buat dia nah sebaiknya jadikan dia sebagai al-maksurat nah benda yang al-maksurat ni satu zikir yang jangan berhenti kita bawa uh, waktu subuh dan waktu maghrib. Ya. Nah, tiga kali pada waktu subuh. Selepas subuh, tiga kali selepas maghrib atau selepas asar. Ikut kesempurnaan kita. Di antara kelebihan yang Allah Subhanahu SWT letakkan kepada surah at taubah ini. Yang mana kata Allah Subhanahu SWT apabila kamu membacanya. Ya, nah, kerana Allah Taala kerana mencari reda Allah Subhanahu Wa Taala Allah Ta'ala akan lantik kepada kamu... ...dua orang malaikat... ...untuk berzikir... ...beristighfar bagi pihak kamu. Dia tolong beristighfar kepada kita... ...kita yang tak berapa nak rajin beristighfar. Mungkin mulut lidah kita... ...bukanlah sentiasa duk... ...Astaghfirullahalazim... ...Astaghfirullahalazim... Kita mungkin tak macam tu. Nah? Dan dua malaikat itu akan menjaga kamu... ...akan menjaga keselamatan kamu... ...bukan sahaja sekadar beristighfar buat kamu... Bahkan kalau kamu dalam perjalanan. Kita keluar berjalan. Ada, sentiasa ada dua orang malaikat. itu. Nah, ha? Begitu juga kita dalam bahaya. Kita diancam dengan bahaya. Nah, ha? Petaka kita tak tahu, kita tak nampak. Ada malaikat kedua-duanya. Begitu juga ketika kita lalai. Ada kedua-dua malaikat itu akan memperingati kita. Ittaqullah. Ittaqullah. Bertakwalah kepada Allah ingat Allah. Tu kadang-kadang bila mana kita teralik tu, kita astagfirullahalazim, aku ha? dah ha, terlalai. Nah. Ha? kesan daripada kelebihan surah At-Taubah ini. Okey, cara kita nak beramal dia, bila setiap kali kita baca kalalah kita tak bawa dalam sembahyang. Ha? Kita nak buat dalam sembahyang laqad ja'akum rasulun. Kita tak sunat baca bismillahirrahmanirrahim sebab surah at-taubah kan tak ada bismillah jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim laqad akum rasulun min anfusikum azizun alaih. ma harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa wa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil 'azim Kemudian bila kita nak ulang kali kedua pun tak payah baca dan bismillah ataupun tawa'uz apa ya baca auzubillah terus saja dengan surah tu kali kedua dan kali ketiga Okey baik kalau kita nak bawa dia di dalam sembahyang sebagai satu surah apa fatihah kita bawa solat apa yang paling baik ha solat apa yang paling baik yang kita nak jadikan dia sebagai surah okey kalau di antara fardu antara solat-solat yang terpilih untuk kita bawa surah aa, atau ini adalah waktu subuh Bukanlah tiap-tiap kali waktu subuh bawa surah tu kita tukar-tukar lah kita tukar dengan surah al-kahfi ayat 1 hingga 10 kan mungkin rakaat pertama kita bawa al-kahfi 1 hingga 10 rakaat kedua kita bawa surah at-taubah ni pula eh? Ha? Ha, macam tulah lah tetapi kalau nak ditanya untuk sembahyang apa itu fardunya kalau kata kita buat sunat ha, sunat apa yang paling terbaik untuk kita bawa surah ni sunat taubat pada rekaat yang kedua yang kedua bawa surah ni ha, nah? itu hanya cadangan daripada para ulama kalau kata tak mau bawa pun tak apa no ha, itu cadangan Nah, itu surah taubat ha, apa dia kelebihan dia Allah Taala akan lantik dua orang malaikat yang akan sentiasa mendampingi kita oh, Masya Allah malaikat ni duduk ber berdamping dengan kita no kelebihan nah? Insya insyaallah Baik Kak Zalilah. Ya, terima kasih jasa khulukan Kasira, Ustazah, Ya Allah, Ya Rahman Saya nak tanya minggu ya, sudah ya Banyak ya. sangat Terima kasih <laughs> Ustazah Sama-sama kasih Terima kasih kembali Assalamualaikum Ustazah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Silakan Kak Jamila ya. Jamila, ya Jamila Saya nak tanya ya, macam silakan. mana kalau kita Banyak baca Quran Tasir daripada Quran biasa sebab bila baca Quran okay, tafsir okay. kita faham, kita boleh tengok makna dia tapi kalau baca Quran biasa kita ras, kita tak boleh kita tak faham jadi apa pahala dia tu macam mana ustaz pahala baca Quran okay, tafsir okey masa saya Assalamualaikum Sya, saya nak tanya kau uh, Kau baca surah ta, uh, tafsir Quran tafsir ni kau baca ya. ayat dengan tafsir sekali ke itu kau maksud dia atau kau baca tafsir saja Baca ayat dulu satu muka Lepas tu tafsir Oh Masya Allah Itulah yang paling terbaik Itulah yang terbaik ha? Kita baca dan kita faham Itu yang terbaik Kalau ditanya sama ada baca Quran tafsir saja ke yang tak ni Sebenarnya baca, baca ayat Baca tafsir itu yang terbaik Sebab kita nak bagi faham Ha? Bukan saya katakan baca Al-Quran saja tu tak baik dah. Tetapi yang paling terbaik kita baca dan kita faham. Apabila kita faham, kita nak beramal dengan bacaan kita. Tetapi hanya sekadar baca sahaja, tapi dia tak faham, maka keadaannya itu agak membimbangkan ketika mana dia baca ayat-ayat yang menggerunkan cerita tentang kiamat, cerita tentang azab, dia seronok. Dia duduk kerenyah situ sebab dia tak faham. Nah, Tetapi kalau nak ditanya yang terbaik, Apabila kita baca bersama dengan tafsirnya. Alhamdulillah. Itu terbaik Kak Jamilah. Ha? Tahniah, tahniah. Alhamdulillah. Terima yeah. ya, kasih Ustazah. As ya sama-sama kasih. Ustazah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Ji. Kini uh, berkenaan dengan uh, amalan bacaan dalam solat kan. Kalau kita tengok daripada contohnya kita ambil ayat-ayat yang pendek-pendek uh, kita selalunya ikut turutan daripada ayat uh, ke atas baru ke bawah kan. Jadi kalau ayat-ayat macam surah-surah yang panjang kan, kalau contohnya kita ambil ayat-ayat tertentu, mungkin kita ambil uh, surah uh, ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. Adakah kita? kena ikut turutan nama baqarah dulu baru ambil uh, contohnya kita baca 10 ayat Al-Kafir lah, uh, macam tu ikut turutan sama ke ataupun mana-mana uh, pun kita boleh uh, bawa juga ustazah. Baik, lebih. terima kasih soalan yang baiklah, soalan yang baik berkenaan dengan ayat panjang yang uh, terdapat dalam Al-Quran ni surah contoh kata surah Al-Baqarah, kita tahunah selepas surah Al-Baqarah Ali uh, Imran, kemudian surah An-Nisa. Jadi adakah kita kena ikut turutan sebab apabila kita menyongsang contohnya ayat pertama kita bawa uh, katalah kita bawa surah duha. Wad duha tu kita terjujuk yang ke-30. Nah, ayat yang kedua uh, yang kedua kita bawa surah alif lam mim. Boleh sah tapi makruh. Dengan sebab tak ikut turutan. Boleh je tapi makruh. Benda yang dibenci sebab kita tak ikut turutan. Kita bawa mai ekok ke depan. Jadi kena ikut turutan. Nah, kita kena ikut turutan. Kalau kata kita dah bawa akhir surah Al-Baqarah, jadi maksud dia kalau untuk rekaan yang kedua, kita ambil lah surah Ali Amran. Nah, kalau kata kita tak ingat surah Ali Amran, mungkin kita boleh ingat surah An-Nisa, tak ingat surah An-Nisa. Mungkin boleh ingat surah Al-Ma'idah. Dan nah, seterus seterusnya lah. Lagi senang. Ambil qulhuwallahu ahad lah. Kan? Dia jujur 30 tahun memang yang terakhir tak? Baik okay, terima kasih Tadah. Ji Terima kasih Ustazah ya, Sama-sama Assalamualaikum Ustazah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kak Ana silakan Kak Ana Kak Ana nak tanya lah Kak Ana ni jahil macam-macam Ustazah -macam, Tak ah, apa-tak apa Kak Ana Semua saya pun jahil Kak Ana nah, Saya pun tak pandai Silakan Kak Ana Kak Ana semayang Fardu, lepas tu Kak Ana nak kado semayang yang sudah-sudah tu uh, Lepas semayang, aku terus Dulu baru Ka kita kado uh, Sekali lagi boleh ulang soalan? Uh, Kak Ana nak kado semayang, Kak Ana tinggal tinggal dululah Kak Ana semayang uh, Fardu, lepas tu kena terbuat bolehkah? Lepas semayang fardu terus buat kada. Ataupun ya, boleh. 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 Terus uh, semayang fardu lepas bagi salam tu katalah kita tak baca doa orang pun terus bangkit buat kada. Boleh. Boleh kan ana terus bangkit buat. Tak boleh. tak semestinya contoh kata kat ana sembahyang Isya. Kak Ana boleh kado waktu maghrib ke, Kak Ana boleh kado waktu subuh ke, apa-apa saja. Tetapi saya kata cuma nak bagi mudah ya. Lepas bagi salam semayang Isya tu, bangkit turun khadu. Buat semayang Isya juga. Mungkin boleh senang kita nak ingat. ah ha? uh, cuma kita tak tahu ya, ni bila, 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 bila. Allah maha tahu ini untuk bila, ini untuk bila, ini untuk bila. Lepas kita bagi salam tu, kita terus buat semayang khadu insya. Katalah kita tak baca doa lagi. Sekejap lagi lepas, lepas kita khadu tu boleh kita baca doa. Ha? Nah? Uh, kecuali Ya baik, kecuali untuk semayang maghrib dan semayang subuh. Lepas semayang maghrib kita ada wirid yang mana kata Nabi SAW apabila kita membaca Allah ma'jirna minan nar lepas semayang maghrib kan? Maka kalau kita baca tujuh kali tertutup sebanyak tujuh pintu neraka. Apabila kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali kita baca lepas semayang maghrib Sepuluh dosa kita dihapuskan. Sepuluh kebajikan Allah Ta'ala tambah. Jadi, lepas semayang maghrib, kita utamakan kepada wirik terlebih dahulu. Lepas tu baru kita kadoh. Ha? Begitu ya. juga lepas semayang subuh, utamakan wirik terlebih dahulu. Lepas tu kita kadoh. Walaupun lepas subuh, boleh kadoh. Ha? Okey, Kak Nana. Terima kasih. Saya ha. baru faham. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ada soalan lain? Tak apa, tak apa. Alhamdulillah saya tahu sahabat-sahabat ada soalan. Nah? Sebab saya terima banyak mesej dan saya jawab secara personal dan nah? uh, baik. Terima kasih. Uh, kita ucapkan kepada Allah Ta'ala yang terutamanya awal dan selama-lamanya di atas kurniaan Allah pada kita. Kesempurnaan itu milik Allah. Kekurangan itu adalah diri saya sendiri. Mohon ampun dan maaf sekali lagi. Yang baik itu Allah punya اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم زدنا علما نافعا وفهما واسعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وتوبه نصوحا وتجاره لن تبور، اللهم ارزقنا قبل الموت شهاده، وعند الم.. اللهم ارزقنا قبل الموت توبه وعند الموت شهاده، وبعد الموت جنه ونعيم يا ارحم الراحمين، اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه. وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله يا رب العالمين تقبل الله من